calon-calon yang kita kemukakan pada kali ini merupakan perubahan yang amat besar dalam lanskap politik negeri ini. Lebih kurang 80% daripada calon-calon yang bertanding atas tiket Barisan Nasional merupakan calon-calon baru dan muka-muka baru. Kita membuat keputusan ini kerana inilah kehendak rakyat dan inilah jangkaan rakyat. Dan sebagai sebuah parti yang tunduk kepada kuasa dan kehendak rakyat, saya yakin dan percaya inilah barisan yang terbaik yang mampu kita ketengahkan. Kita menekankan bukan saja kita nak mengembalikan negeri Selangor ini kepada Barisan Nasional, tetapi kita nak menubuhkan sebuah kerajaan yang kuat. Bagi pihak Barisan Nasional Negeri Selangor, saya berikrar bahawa segala janji-janji yang kita akan buat ini akan kita tunaikan. Dari segi komposisi barisan calon, UMNO akan bertanding di 9 parlimen, 35 DUN. MCA bertanding 7 parlimen, 14 DUN. MIC 4 parlimen, 3 DUN. Gerakan 1 parlimen, 3 DUN. PPP 1 DUN. Dan Rakan Barisan Nasional 1 parlimen. Pasukan transformasi Barisan Nasional ini menampilkan calon-calon antaranya terdiri daripada peguam, doktor, accountant, ahli perniagaan, jurutera dan mereka yang terdiri daripada gulungan profesional. Kita juga mengambil kira sebahagian daripada calon-calon kita ini adalah mereka yang popular di peringkat akar umbi, mampu berkhidmat kepada rakyat. Bukan saja kriteria kelulusan, tetapi mestilah mesra rakyat dan mampu memberi khidmat bakti kepada rakyat. Saya sebagai pengerusi Barisan Nasional akan mengawasi dengan sebaik-baiknya perjalanan kerajaan Barisan Nasional di negeri Selangor ini, insyaAllah. Saya juga akan terus membantu supaya perubahan dan pembangunan yang lebih pesat serta apa yang dituntut oleh rakyat akan kita tunaikan. Dan sekiranya ada apa-apa kelemahan, kita akan betulkan kelemahan itu dengan sebaik-baiknya. Saya minta maaf kalau dalam penentuan calon-calon ini, saya dan rakan-rakan tak dapat memenuhi kehendak semua pihak. Sudah jadi adat, mustahil bagi kita memenuhi kehendak semua pihak. Thank you.